bertemu kembali. Malaysia mempelawa negara-negara peneraju industri hijau dunia untuk menjalin kerjasama pintar menggunakan kepakaran masing-masing bagi memacu pertumbuhan hijau yang mapan dan cekap tenaga. Ia sejajar komitmen Malaysia terhadap perubahan iklim melalui Perjanjian Paris yang menjadi penanda aras kedudukan negara dalam kalangan negara pelaksana amalan hijau yang baik. Menurut Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Dr. Maximus Ong Kili, Malaysia berada pada landasan tepat ketika ini apabila 22.1% daripada kadar penjanaan kapasiti tenaga ialah tenaga boleh diperbaharui. Energy is an open field, okay? In Malaysia we have set the infrastructure right, both policy, regulations, ST Chairman said. Regulations are in place, which are transparently run, and big power plants, they have been either open tender system, and even if we government selected to have selected tenders, the EPCs are owned by competitive bidding. So any country in the world can come in and participate. Of course, there is again, in the terms of technology, we do focus our eyes on what the leading countries in the world in respect of what aspect of the energy infrastructure. Okay. Pelawaan dari aspek pelaburan itu antara tiga fokus utama yang ditekankan dalam penyertaan Malaysia pada Astana Expo 2017 di Astana, Kazakhstan. Datuk Seri Dr. Maximus menyatakannya selepas melancarkan pavilion Malaysia di Expo berkenaan yang berlangsung mulai hari ini hingga 10 September depan. Malaysia percaya penekanan terhadap teknologi hijau berupaya menjana pengeluaran tenaga yang lebih signifikan kepada rakyat.